Baby, I know all your secrets, but you tell me stupid lies. Oh, you think you can't escape now and got it all just figured out. You can fake it through the ceiling to the rooftops. Ini kabut terbaru daripada sahabat kita Syah Fishing Channel. Alright, daripada Walker Walker. Daripada Walker. Alright. Dia punya saiz berapa ni? 3.7. Yes. Okey, kita pair dengan enjin 5 horsepower. 5 horsepower. Alright. Ya, ya, ya. 5 horsepower. So hopefully adalah strike pagi ni. Alright. Kita rasmikan, kita kasih hanyir guys. Kita kasih hanyir. Ya. Yeah. Assalamualaikum. Selamat pagi geng. Welcome back to my channel. Happy Kuat. Alright. Pagi ni geng, aku turun lancor ini geng. Tapi hari ni aku tak pakai kayak. Aku dengan seorang sahabat Syah Fishing Channel aku diplawa oleh beliau dengan apa? Kabut terbarunya, right? Hey, Syah Fishing. Semoga ada manis-manis. Baik. Jangan lupa guys, subscribe channel guys. Syah Fishing Channel. Alright, ada lagi lah geng-geng yang dah turun. Abang Just Channel. Rock Bangkok Adventure, Zam, Zam Fishing, Cikgu Yamin, Hafiz Angler dengan abang dia Carol. So diorang dah lancor dulu. So aku dah set up ni. Alright, aku nak turun. Stay tune geng. Jumpa kat spot. Jangan lupa like, komen dan subscribe geng. Okay guys, kita dah lancor. Macam biasalah. Kita doa sikit lah sebelum kita ni kan memulakan suatu perkara. Semoga dipermudahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. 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 Ia kena amduin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Tuhanku, kau permudahkan urusan kami ya Allah. Murahkan rezeki kami ya Allah. Selamatkanlah kami ya Allah. Di atas laut ya Allah. Permudahkan segala urusan kami ya Allah. Selamatkanlah kami. Pergi dan pulang ya Allah. Rabbana rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Amin amin amin. Mantap guys. Jom guys, kita lancar. Alright guys. Kita dah sampai spot. Kita dah sampai spot. Alright. Set up aku terlalu ini 26. Nasi sup daripada aku sendiri. Alat jig aku pakai 10 gram je. So spot dah sampai, kita set up sikit-sikit. Tengok kokok ada strike. Ada strike aku payung guys. Kau layan je. Semoga dipermurahkan sikit, dipermudahkan segala urusan guys. Buat bateri nak buat hal lah guys. Tak apa, aku tukar bateri dulu dan kita sambung balik. Stay tuned. Ini banyak sudah. Bismillahirrahmanirrahim guys. First drop of the day. Oh, tali pun kusut-kusut lagi dah. Oh, melekat-lekat. Lama tak pancing. Mana hanyut ni? Oh, hanyut ke kanan. Fish on. Steady ya cikgu. Oh, padu, padu. Cikgu strike. Pasal.
aku terlupa nak buat walkie ni. Tak bawa. Aduh. Ayuh, banyak banyak. Yes, fish on guys. Fish on. Oh, fish on. Fish on. Fish on guys. Fish on guys. Yeay. Wah, tanda-tanda. Alhamdulillah. Alhamdulillah guys. Lesen, lesen. Huuuuh. Harapan sudah bermula. Ya, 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 ya. Jadi back. Alhamdulillah. Manis-manis punya tanda. Manis-manis. Aduh, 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 aduh. Tangkut, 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 tangkut. Hehehe. Dia ada, dia ada bawah ni. Dia ada. Alhamdulillah, guys. Mantap, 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 mantap. Dia ada bawah ni, dia ada. Baik, guys. Rezeki, rezeki. Syukur. Fish on. Asyik sup. Handmade aku sendiri. Alright. Buka ala senyum. Makan dulu guys. Syok guys, layan makan nasi lemak. Momen yang paling baik sekali. Momen dapat ikan makan nasi lemak. Makan nasi, dapat ikan serat, kita makan nasi lemak, kena TO. Rata air. Feel. Jemput makan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Tanda lagi, tanda lagi guys. Alamak, strike off cam. Strike off cam guys. Strike off cam pula. Tak apa, janji. Oh, janji fish on. Janji fish on. Alhamdulillah. Angkuh, kengam cantik. Boleh tapau ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alamak, member aku belakang ni. Hitam mati dia. Angkut. Mata balik lah. Ngantuk mata. Tak makan, ikan tak makan. Try. Okay guys, cukuplah untuk hari ni. Angin tak boleh buat bincang, arus pun tak boleh buat bincang. Hanyut guys, tak boleh stay lah. Alright, aku nak mudik darat. So sekarang ni aku sedang menarik Abang Jas. Dia punya kayak ada problem sikit. Dia punya kayak ada problem. So kita orang tarik, tunda eh. Semangat serta kawan guys. Turun yeah. Sama-sama, naik sama-sama guys. Okay guys. Jumpa kat darat. Hasil aku ambil kat darat. Okay guys. Alhamdulillah. Selamat sampai darat. Aku tengok guys. Silap pencaturan, salah pencaturan. Aku tengok air dah surut betul ni. So memang seksa lah nak naikkan kayak, nak naikkan kabut dia. Terpaksa dah lumpuh. Lambat naik. Okay guys. Ada daripada hasil lah. Ni dia guys. Alhamdulillah 2 ekor. Jadilah. Tapi ni aku tak ambil. Aku bagi pada Arab. Syafisi channel aku bagi dia dah. Alright. Okay guys. Yang lain-lain semua dah ada tau. Semua dah. Dah apa. Dah buka-buka barang apa semua. Dah tarik kayak. Alright guys. Jumpa lagi guys untuk next video aku yang akan datang.
Jangan lupa guys, subscribe Hafiz Angler. Sam fishing dah penat. Ada ikat gumpau ah. Cikgu Yamin, Gerol, Red. Terima kasih pada aku ni sahabat Shaf Fishing Channel ataupun Arab bawa aku hari ni. Alright, get up next. InsyaAllah kita komplot lagi dah. Next komplot. Next trip ya. Alright, nak kemas-kemas sikit kabut. Kita cabut. Get up. Ready, bang. Alright. Alright. Okay guys, jumpa lagi guys untuk next video kedatang. Jangan lupa guys, like, comment dan subscribe. Assalamualaikum. Bye bye.